Hei, Poji, siap makan belum? Sudah siap lah. Okey. Rachel, bayar. Ya, bos. RM98. Berapa lah? RM98. Oh, RM98. Eh, saya punya bos call saya lah. Eh, hello, bos. Kenapa? Eh, you bayar. Ha? Saya tengah makan lah. Warden, warden. Telefon saya tak ada bateri lah. Tak ada bateri? Ya. Yeah. Nah, power bank. Ah, boh, tadi you cakap apa lah? You cepat charge you punya telefon, lepas tu pergi bayar. Tapi telefon saya pun ada tangan awak tu, warden. Tapi telefon saya pun ada tangan awak tu, warden. Eh, warden, saya punya telefon tak ada bateri tu. You warden. Saya salah angkat lah. Tak apa, tak apa. Saya bayar, saya bayar.